kita wujudkan di bawah penerangan UMNO dengan BN Coms untuk untuk membedah siasat isu-isu semasa. Dia sebenarnya kita nak ambil pandangan daripada pelbagai pihak, tetapi yang lebih penting ialah menjemput satu orang pakar, katakan dalam aspek undang-undang, mungkin pakar perlembagaan, dan dia akan memberikan pandangan dan adanya respon daripada pihak lain. Kita buka lah, mungkin daripada aspek pelajar ke ataupun anak muda, profesional, peguam muda nak berbincang, dan juga pandangan daripada masyarakat umum lah. Objektif kita ialah dalam segmen Hitam Putih Kelabu ni, kita tak nak pandangan orang politik saja. Walaupun kita penerangan UMNO BN Coms ni parti politik, kita melihat kadang-kadang isu-isu pandangan umum tu, pandangan rakyat tu perlu juga kita ketengahkan sebagai satu parti. Tetapi kalau yang memberi pandangan adalah selalunya orang politik yang memang punya kepakaran, kadang-kadang pandangan tersebut mungkin akan berat sebelah sebab kita ni parti politik, orang politik. Perjuangan kita ni kadang memang fokus pada apa-apa isu daripada aspek perjuangan kita. Tapi dalam segmen ni kita cuba nak memberikan satu elemen bedah siasat yang lebih terbuka dalam aspek menimbulkan isu-isu yang mungkin agak sensitif, supaya pakar-pakar yang memberi pendapat mereka, sama ada mereka orang UMNO ke, mereka sokong UMNO ke tidak, ke mereka ahli UMNO ke tidak, tapi yang lebih penting kita nak supaya sebagai pakar mereka memberikan pandangan mereka tentang isu daripada aspek kepakaran, dan kemudian kita pun nak bawa lah orang-orang ialah sebagai mungkin teman-teman kita, orang yang mempunyai tiada kepentingan politik, untuk memberi pandangan mereka kepada isu-isu semasa yang berlaku pada negara kita. So episod ni 10 je lah, tak banyak. Jadi insyaAllah lah, saya minta ramai ahli-ahli parti untuk melihat dan mendengar pandangan-pandangan pada pakar dan juga pandangan pada masyarakat di luar sana tentang isu-isu semasa yang wujud dalam negara kita begitu hangat ikut pada keadaan. Sebenarnya fokus saya ialah untuk berkomunikasi pandangan masyarakat, pandangan pakar kepada ahli parti. Lebih bukan tertutup, tetapi lebih memberikan penerangan kepada ahli parti kita dulu. Kadang-kadang sebagai satu parti ni, kadang-kadang apa yang kita memberi pendapat dan bercakap sebagai ahli parti ni, masyarakat semua nak tahu. Tapi sekarang ni kita nak buat reverse. Pandangan masyarakat tu biar ahli parti yang tahu. Jadi mudahlah bila kita sebagai ahli parti yang sebagai pada masyarakat tu memberikan pendapat dan pandangan. Jadi kita dengarlah suara-suara daripada pakar, daripada rakyat. Sebagai ahli parti, kita lah buat penilaian sama ada perkara tu hitam, putih ataupun kelabu. Jadi untuk jangan mumpul.